Si Alto Linus yang sudah beberapa tahun bersama pasukan ini. Dan ini dia kesebelasan utama pasukan Sabah. Tentunya Karl Fahmi Cik Mat meneruskan kedudukannya selaku penjaga gol utama. Hanafi Tokyo diberi kepercayaan bersama-sama dengan Dominic Tan berada di... Ghazali kepada Sadil Ramdhani. Masih lagi Sadil. Namun Raja Imran berada di situ untuk mengawal keadaan. Satu defensive display yang cukup baik daripada Raja Imran Shah. Vinod ada rakan di sebelah. Dijatuhkan Vinod oleh Sadil untuk sepakan percuma bagi pasukan Sarawak. Siapa yang akan mengambil sepakan? Syami ataupun Zahrul? Kita saksikan Vinod membawa bola ke hadapan, namun tackle yang dilakukan oleh Sadil. Dari antilarian Rizal, Sadil terus dibayangi oleh Vinod. Hantaran sedikit kuat daripada Sadil. Pada Sadil Ramdhani. Sadil terus membuat satu skill yang cukup menarik daripada Sadil. Ada Sadil Ramdhani, peluang kepada Taiki Kagayama. Berkesorangan Taiki. Siapa yang dicari oleh Taiki? Membuat percubaan. Jose Imbalo berjaya memenangi bola. Kembali kepada Taiki. Peluang bagi pasukan Sabah. Mengantar kepada Sadil. Taufik Ar-Rashid berjaya membaca keadaan. Sadil terpaksa membuat sepakan menggunakan kaki kanan. Satu lagi percubaan daripada pasukan Sabah. Satu hantaran kepada Taiki yang mungkin sedikit lewat untuk memberi setup kepada Sadil Ramdhani. Alto buat cross ke tengah dan mencari Sadil. Berjaya diselamatkan oleh Taufik. Satu hantaran yang baik daripada Alto. Tandukan yang baik juga daripada Sadil. Namun betul-betul ke arah Taufik Ar-Rashid yang menidakkan jaringan. Jose Imbalo menghantar kepada Alto Linus di belakang yang mencari Sadil Ramdhani di second post. Bola terlepas dari Raja Imran. Tandukan daripada Sadil betul-betul ke arah Taufik Ar-Rashid. Sadil Ramdhani, peluang bagi pasukan Sabah. Sadil membuat cross ke tengah. Percubaan demi percubaan daripada mereka akhirnya membuahkan hasil. Siang baik daripada Alto dikeluarkan oleh Gonzalo. Sadil membuat chip ke tengah. Patrol Bantiar membuat placing header yang baik di sebelah kiri. Tiang gol Taufik Ar-Rashid meletakkan sang badak satu di hadapan. Jaringan Irfan mencari Taiki. Taiki mencari larian Farhan ataupun Sadil. Peluang bagi pasukan Sabah. Sadil bagaimana membuat cross, namun bola sudah pun keluar. Agak lewat daripada Sadil. Menantikan larian Amri Yaya dan juga Farhan Roslan. Zali kembali mendapatkan bola. Rizal kepada Sadil Ramdhani. Namun Gonzalo Soto berada di hadapan untuk membayangi. Dan dipersalahkan Sadil atas tackle yang dilakukan terhadap Gonzalo Soto. Peluang yang baik untuk pasukan Sabah. Dominic mencari Sadil Ramdhani. Berkesorangan Sadil di bahagian hujung. Masa sudah hampir ke penamat. Adakah pengadil akan meniupkan whistle? Sadil menghantar kepada Sarizan. Lontaran ke dalam. Dan Eslogeswaran meniupkan